Gracias.
Good for three, Karamay Barrientos.
Bukumlah. Baga. Duduk. Mari atas.
Thank you.
pemerintah. Rasanya dibodoh lah rasanya. Barba, barban, corong, semolina. Belen. Tasyut, tasyut. Bulu-bulu barbaik, jauh-jauh-jauh-jauh. Siapa dah? Siapa dah? Tahu. Jersey number 11. Belen. Let's begin the ship. Bakar. Hey. Belen. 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 Belen.
Bodoh pada baik tak ke? Last 3 minutes. Maximum blood.
corner है चौथी राउंड चौथी फाइव है चौथी रत्ती बाकी है मुंडा 55 सेकेंड Maximum, right? Banana, banana. Banana, maximum, right?